Iya. Merah kecil. Coba tarik. Tuh engkau. Tuh lagi. Tuh. Nek lom lagi. Tuh datang tuh. Tuh datang tuh. Ya, merah kecil-kecil. Bolehlah. Bolehlah merah kecil-kecil. Kecil dulu. Yang besar-besar dari tarik dengan yang kecil-kecil. Nah, lagi. Nah. Sorong tarik kan gostan benjol nanti. Sorong tarik gustan benjol, perut yang benjol. Katanya lagi enggak. Pan. Ini merah juga. Merah juga. Iya, tarik alon-alon. Sorong tarik gustan benjol. Perutnya yang benjol. Tadi kawan itu udah merengut tau. BL aku tuh mancing belum. Ya. Kayak mana nih? Yang sebelah nih sorong. Memang mau pakai loreng juga lah. Di sini emang tak makan ikan mata pancingan. Makan sotong. Kalian campur lontong. Angkat bang, halo, yang narik. Angkat merah ke sini. Halo, angkat ke sini dulu. Iya, merah sama kaci, mantap. Kacinya lumayan loh. Kacian dia lo. Kayak kedi juga. Kacian dia lo. Bos ini lagi sorong tarik. Ikan nunggu dia aja. Emang kasihan juga gitu. Awan tak tarik awan. Tuh engkau lagi lah. Cok, narik terus. Nek. Oh, Nek. Nek tak pergi. Nek sakit lutut. Sangkut, Pak. Sangkut ya? Nah. Iya, ya. Belakang itu lah. Sisi coba kau pangkol bikin asalin banget. Aku bilang dia duduk atas papan jalan jangan tahu. Tak di... Coba. Ini siapa dulu nih? Betul. Mana belakang, lihat. Iya. Oh, buka, orang nak mancing.
Oke, bungkus. Mana depan belum? Belum. Bang, besok berubah nama bang. Jangan Oreng lagi. Siapa? Orek. Oret. Orek. Salah. Itu nama orang tua bikin. Berapa ekor lembu ditumbangkan bikin nama dengan. Kemana dapat? Masa pengorbanan orang tua numbang lembu 5-6 ekor bikin nama kita ada besar tukar-tukar.